Sejumlah 150 kematian dilapor dari 11,867 kemalangan jalan raya sepanjang 10 hari Ops Selamat dilancar sejak 12 Februari lalu. Dari angka kematian itu, 92 merupakan penunggang motosikal, kereta 36 dan pejalan kaki 11. Menurut Ketua Polis Trafik Bukit Aman, Datuk Muhammad Fuad Abdul Latif, Johor mencatat jumlah kematian paling ramai iaitu 27, diikuti Selangor 23 dan Perak 22. Kebanyakan kemalangan dilapor berlaku di Jalan Persekutuan iaitu 44 kes, Jalan Negeri 36 kes, Lebuh Raya 28 kes dan Jalan Bandar Raya serta Bandar 21 kes. Muhammad Fuad berkata 180,443 saman dikeluarkan atas pelbagai kesalahan seperti memandu laju dan menyalahguna lot parkir. Ops Selamat akan berakhir Khamis ini.